Alhamdulillah, setinggi-tinggi ucapan syukur kita panjatkan kehadirat Ilahi kerana dengan limpah rahmat dan izinnya pada hari ini kita dapat bersama-sama untuk meraihkan Majlis Tilawah Al-Quran Peringkat Negeri Melaka bagi tahun 2021. Saya bagi pihak jawatan kuasa penganjur pertandingan mengalu-alukan kehadiran tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Fabi'idnillah wa hadhal lil mubarak nurahibukum fi majlisina المسابقة تلاوة القرآن الكريم بولاية ملكة في عام 2011 أهلا وسهلا ومرحبا بكم الحمد لله The highest gratitude we extend to the divine present because with his bounty and permission today we can be together for the Quran recitation ceremony competition from Melaka state level for the year 2021 on behalf of the organizing committee of the competition we welcome the present ladies and gentlemen. Baiklah, tanpa melengahkan masa, majlis dengan ini mempersilakan peserta yang mendapat undian yang pertama. Beliau akan memperdengarkan ayat suci Al-Quranul Karim daripada surah An-Nisa bermula daripada ayat 124 dengan tarannum wajib, ras dan sika. فالآن سنقدم عليكم المشارك الأول واتلوا علينا من سورة النساء بداية من آية 124 مع ترنم واجب راس والسيكة فليتفضل مشكور. Without delay, I am inviting the first participant to recite from Surah An-Nisa, verse 124, and Tarannum Wajib, Ras and Sika. With all due respect, welcome. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن وهو محسن واتبع ملة
إبراهيم حنيفا وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا وما تفعل
فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَن يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا. والصلح خير وأحضرت bacaan ayat suci Al-Quranul Karim yang telah diperdengarkan oleh peserta yang bernama Syarul Munirah binti Haris daripada Merlimau. Beliau merupakan Johan Menunggu.